Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan juga selamat pagi. Hari ini merupakan hari pertama kami Pusat Internet Satu Malaysia di Carnival Lumba Boat Chenow sempena meraikan Keputeraan Duli Yang Maha Mulia Sultan Pahang. Oh, hari ni cukup meriah orang dia. Macam-macam ada ni tuan. Ha, kalau kita tengok pagi ni disertai dengan mula-mula sekali lumba basikal sejauh 40 km. Dan banyak-banyak lagi kita punya pameran daripada agensi-agensi terdekat. Sebagai contohnya, kita boleh tengok Ram Tangan Kayu, College Vocational, Pusat Internet Satu Malaysia. Selain daripada itu adalah lain promosi-promosi sebelah sana. Tak dilupakan juga di sana ada satu pertandingan gubahan bunga dan juga mewarna. Kalau nak tahu lebih lanjut lagi, mari ikuti kami. Sebab ini adalah hari pertama sahaja, hari permulaan 6 hari bulan 5 2017, Carnival Lumba Boat di Chenow, Pusat Internet Satu Malaysia. Okey, saya tengok sini. Mainan gaya ini untuk budak-budak jangan main berdebu-debu. Di mana hari ni sebenarnya saya tadi nak tengok bobol lagi tadi sebentar ni. Saya nak ucapkan tahniahlah kepada yang last tadi sebab apa jalan-jalan cari pasar tadi. Sambil-sambil kerja sekarang ni nak kita berhibur sikit boleh tak? Maka banyak hadiah nak bagi ni. Dengar cerita kita nak bagi jet pejuang, kita nak bagi Satria Neo semua. Semua bayar sendiri. Pada siapa yang ada di sini.